dan dalam apa saja perhimpunan kaum muslimin, orang Islam mesti berbau wangi dan dia tak boleh berbau busuk, dan dia mesti tidak boleh mengganggu orang lain. Saya barangkali mempunyai pandangan yang berbeza dengan sebahagian orang. Ada orang dia suka bersugi, itu satu yang bagus. Ada dalam hadis pun, laula an ashaqqa ala ummati la amartuhum bisiwa inda kulli salah, jika tidak menjadi beban kepada umatku, aku suruh mereka siwak bagi setiap waktu salat. Nabi suruh bersugi, Nabi tak spesifikkan mesti kayu ataupun mesti apa, tapi mesti bersih gigi. Nabi bukan kempen kayu sugi, Nabi kempen kebersihan gigi. Dan ini pun jadi masalah, setengah orang fikir bahawasanya yang penting itu kayu bukan gigi. Kadang-kadang dia datang masjid, dia ada sugi, alhamdulillah bagus. Dia kalau masuk dalam poket dia, it's okay. Kadang-kadang dia letak pula kat depan, dan kita nak sembahyang nampak pula kayu sugi dia di atas jadah tu, dan orang tak happy. Bekas dia baru masuk mulut dia, dia letak. Dan kita ada konteks yang berbeza.